banqueta que me... Kenapa turun 4 jari? Sebab saya data pandai 5. Satu lagi sebab phone besar lah. Best. Kalau 6S, 6S best. Terbaik. Apa yang terbaik? Bikin kuah pecah. Kuah 5 kot. Thank you Mama Razdan untuk 10 bintang lagi. Bring up voice chat. Dipalau saya lah. Enemies ahead. Fall back to safe zone. Jangan stalker. Thank you lah untuk 10 bintang. Thank you Ahmad Rafi. Enemies ahead. Semoga dimurahkan rezeki. Random memang bisu eh. Ha-ha. Dah nak mula lah nanti. Fall back to safe zone. Fall back. Bukan salah saya guys. Saya dah bantu tembak tadi. Bukan salah saya. Dia rambat tu. Haha. Jangan use your sikit. Not use your open lah. My, aduh. Malah aku. Semua diam. Ada. Mantap. Mantap guys.
Mak. Hai bebe. Hai bebe. I'm out. Need ammo. Mana mayat dia tadi? Ada jaman rahsia. Emang gempak lah geng. Auto content. Auto content. Squid scope, itu namanya squid scope. Malah aku biar je dia mati. Tapi dia dah selamatkan saya, tapi tak payah mati lah. Tapi dia tak nak open mic.
Watch out! Untuk 50 bintang sebagai dimurahkan rezeki. Macam mau challenge ke dalam kill? Boleh, boleh. Tapi dekat sana tak boleh 5 kill. Macam tinggal kat sana je. Okay, kasih tag saya. Okay, thank you Jumai untuk 100 bintang. Semoga dia murahkan rezeki. Aku rasa chicken lah guys. Tapi satu lagi tak tahu buka mana. Bang, open lah mic.